Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Welcome back kepada podcast kakak tentang kita Kita bersama dengan Yang Berhormat Hilman Daham uh, Ketua Armada Parti uh, Bersatu Malaysia Apa khabar Wabi? Baik Alhamdulillah Wabi, sekejap terlupa Wabi Kita ha. dah sampai fasa-fasa terakhir ni Di pertengahan lah uh, Kempen hmm. di PRK. Mungkin boleh komen sikit Apa isu-isu utama dan Paling penting sekali Gegak gempita lah Bila hmm. Adun Manjoy Dia keluar habis tentang isu ladang babi yang berada di kawasan majoriti kampung Melayu Islam Ada dekat kawasan kita ini kebetulan, ya. kebetulan Dia uh, pertama sekali dalam satu-satu uh, uh, pilihan raya ini uh, Rakyat dalam satu-satu kawasan tu dia mesti tahu ya. Bahawa pilihan raya ini selain daripada kita memilih pemimpin Pastinya rakyat mesti mengharapkan satu-satu perubahan ya dan apabila dalam satu-satu kawasan itu ada isu-isu yang panjang yang isu-isu legasi yang tidak diselesaikan. Yeah. Jadi kita mesti menuntut satu-satu perubahan itu melalui pembuangan undi. Yeah. Dan uh, saya uh, juga terkejut bila lihat ada pendedahan daripada rakan-rakan kita. Uh, di dalam Sidang Dewan Undangan Negeri Perak yeah. eh, Bila bawa uh, Maksudnya Masih ada uh, Penternakan babi Secara Tradisional uh, yeah. Di uh, kawas, satu -satu Kawasan Satu-satu uh, kawasan Tak kira lah Kawasan yang majoriti Melayu ataupun ini, Tetapi Sepatutnya itu uh, Merupakan Beban uh, Kepada Kerajaan Di mana sepatutnya Sebagai sebuah kerajaan Dia mesti mengurus Satu-satu hmm. uh, Industri itu Dengan baik Uh, dia tak kisah dekat atau jauh ya. Yang penting ialah Kesejahteraan, keselamatan Dan juga uh, Kualiti kesihatan rakyat itu Dapat dipelihara dan dibela dengan baik Dan dalam hal ini uh, Rakyat yang ada di Air Kuning ini Mesti membuat keputusan uh, Kerana mereka telah lama berada di sini Mereka yang akan menetap di sini ya. Mereka lah yang akan tentukan nasib Ataupun Pembangunan dalam satu-satu kawasan mereka itu. Jadi sebab itu saya rasa dalam uh, pilihan raya kecil ini ini ruang dan juga hmm. masa untuk rakyat menyuarakan uh, pandangan dan juga pendirian mereka. Bila kita ke lapangan mungkin uh, respon rakyatnya satu benda je, pertama mereka takut nak bersuara. Bila kita karakam, nak boleh tak nak post dekat TikTok, tak berani mungkin sebab hmm. dia kata macam-macamlah. Yang kedua dia kata sama je. Bukannya hmm. semalam benda isu kau ni. Ni hmm. dah hampir 3 4 tahun ni isu kau bi. Macam mana nak, bagi dia orang ni buat keputusan cepat eh. sementara kita nak mengurus ya, depan, Betul kadang-kadang uh, rakyat memang uh, kebanyakannya uh, mengambil pendirian untuk uh, merahsiakan sokongan mereka. Okey. Itu tipikal. Tip, tipikal. Mana-mana yeah. pun kita pergi jangan kata dia air kuning. Ya. Yeah. air merah pun sama. <laughs> air keruh pun sama. Kan? Jadi uh, sebab tu uh, bagi saya uh, yang penting rakyat ada pendirian. Hmm. Dan sebagai pimpinan uh, kita uh, mesti mencadangkan satu-satu solusi itu. Ya. Yeah. Uh, dan uh, sebagai uh, parti yang uh, bertanding di uh, kawasan ini Perikatan Nasional telah menyuarakan hmm. Menjadi suara kepada rakyat uh, Sebagaimana yang saudara Sufi sebut tadi uh, Wakil rakyat Perikatan Nasional juga bawa isu ini dalam yeah. sidang don okay. uh, Dan saya dimaklumkan kerajaan negeri akan gulung minggu depan okay. Walaupun kita uh, menunggu jawapan daripada kerajaan negeri uh, tetapi kita juga mesti terus be firm yeah. sebab dalam keadaan hari ini rakyat menuntut perubahan kadang-kadang yeah. dia nak memberi undi kepada kita pun dia kata okey kalau perikatan nasional uh, kita pilih perikatan nasional pun apakah perikatan nasional boleh bawa perubahan tu mm. kan uh, itu mungkin perkara-perkara yang dimainkan yeah. tetapi yang rakyat perlu tahu ialah dalam keadaan hari ini bilairai kecil ini dia menjadi uh, ruang uh, referendum rakyat untuk rakyat menyatakan suara Sebab hmm. ketika hari ini Seluruh negara ini sedang memberi tumpuan kepada air kuning Betul. Ha? Jadi uh, kita mesti terus uh, memberi tekanan kepada kerajaan hmm. Untuk melakukan satu-satu perubahan itu Tak semestinya kita menjadi kerajaan Baru kita boleh lakukan satu-satu ya, ya. perubahan Tetapi dalam keadaan pembangkang Bila kita mainkan check and balance itu uh, Peranan kita sebagai semak dan imbang itu Memberi tekanan Menjadi pressure group pada kerajaan dan dalam keadaan ini, saya rasa uh, kerajaan akan melakukan sesuatu untuk mereka juga uh, mengembalikan sokongan dan keyakinan. Ada satu tanggapan itu. sekarang. Tapi kita just for information lah. Just so, sekarang ikut ini lebih more than 50% is orang muda ya. pengundi. Dan orang ni pada luar luar ikut ini mereka mungkin dari Kuala Lumpur ya. atau di Selangor dan sebagainya. Dan kenapa? the message is very clear pada budak-budak muda ni yang nak mengundi ni sebenarnya balik sebab kalau tak mengundi daya kuning nanti mm. something will happen mm. kalau the maintain lah ataupun satu score dikekalkan ya yeah. uh, sebab yeah. dalam keadaan hari ni yeah. landscape politik kita agak fragile yeah. eh agak fragile uh, dan kita tahu kerajaan uh, menunggu satu-satu masa apabila mereka dilihat kuat hmm. untuk mereka lakukan satu-satu polisi yang uh, tidak popular. Apa apa tanya ha? yang yang ha? mungkin akan buat Antaranya yang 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 hari ini sedang dibincangkan ialah ada kemungkinan kalau kita memberikan kemenangan yang mudah kepada Barisan Nasional, di air kuning ini, boleh jadi habis di air kuning ini, Perdana Menteri akan umumkan harga petrol naik. Ha? Hmm. Sebab itu sebagai uh, rakyat kita juga mesti membantu menjadi pressure group kepada kerajaan untuk mereka tidak boleh sewenang-wenangnya melakukan polisi-polisi yang boleh menekan kos sara hidup rakyat. Hmm. Eh, mereka juga tidak boleh sewenang-wenangnya melakukan polisi-polisi yang tidak berpihak kepada rakyat. So, eh? Misalnya, kita ada yeah. contoh bukan tak ada contoh? Yeah. Misalnya, sebelum ini, belarai kecil Sungai Bakap, Ya, betul. Eh, uh, kita masuk bertanding Uh, walaupun itu dalam negeri Pulau Pinang. Ya. Tapi bila Perikatan Nasional menang, kita lihat uh, suara ataupun ura-ura uh, Perdana Menteri nak umumkan kenaikan harga diesel, yeah. Uh, dia uh, bukanlah tak jadi. Jadi juga selepas itu. Ya. Tapi dia tangguhkan, dia anjakkan beberapa bulan ke belakang. Ya. Lepas tu dah lama sikit dah hilang uh, ni Sungai Bakar, dan uh, ya. dia dia naikkan itu juga dengan uh, kemenangan mereka di uh, apa, Nenggiri dan juga uh, beberapa pilar rakyat kecil yang lain jadi sewaktu itu kita kena uh, always memberi tekanan kepada kerajaan hmm. kerana dalam keadaan hari ini uh, keadaan kos hara hidup meningkat inflasi meningkat yeah. uh, kita mesti bersolidariti bersama-sama dengan rakyat dan dalam hal ini uh, Perikatan Nasional juga kita committed untuk terus menyuarakan isu-isu rakyat menyuarakan isu-isu uh, setempat dalam khususnya dalam dewan undangan negeri bila ada sidang sedang ya. itu jadi kita boleh membantu uh, rakyat menyuarakan hasrat mereka menyuarakan pandangan mereka dan ianya boleh memberi impak kepada kehidupan masyarakat kita nak fokus tarik balik tentang anak muda Kita tahu uh, calon kita ni memang calon utama uh, ini baru 40-an ya. muda apa uh, message yang Wabi nak sampaikan kepada pengundi-pengundi ataupun rakyat seluruh Aina Kuning lah. This is the best moment yeah. lah yeah. untuk dapat seorang Wabi yang yang energetik, yeah. yang tidak yang akan mencapai satu skor, yang tidak yang akan membawa seorang rakyat, yang tidak akan membiarkan yeah. legasi 40 tahun masalah yang dihimpit rakyat di Aina Kuning ni takkan akan di-address lah dengan baik hmm. uh, Sebab Saya ini, saya ya. uh, melihat begini Anak-anak okay. uh, muda hari ini juga Kena uh, Mesti uh, uh, Menjadi suara kepada rakyat hmm. uh, Dan Anak-anak muda di luar sana Khususnya pengundi-pengundi muda di air kuning ini juga uh, Mesti uh, Menampil dan menzahirkan mesej itu okay. uh, Kita tidak boleh benarkan ada sama sekali kumpulan yang cuba untuk undermine uh, kepimpinan baru dan kepimpinan muda uh, sebagaimana yang ada pada yeah. Ustaz uh, Mohaimin ini yeah. eh uh, sebab itu uh, saya uh, sebelum datang ke podcast ini tadi saya pergi ziarah ke beberapa rumah dan sebagainya uh, bertemu dengan penduduk-penduduk tempatan uh, mereka uh, Ustaz Mohaimin ini merupakan seorang calon yang agak dikenali dia kata dia selalu mengajar baca khutbah dan sebagainya hmm. selalu uh, mesra dengan masyarakat dan uh, itu menunjukkan walaupun beliau ini seorang yang uh, uh, yang ada pendidikan tetapi dia tidak pernah tercabut daripada suara dan akar umbi masyarakat hmm. itu yang pertama kedua mengapa saya kata kita tak boleh benarkan ada kumpulan-kumpulan yang cuba undermine anak muda hmm. sebab ini uh, banyak kali berlaku eh? Bila kita masuk saja pilihan raya kecil Perkara pertama yang uh, lawan kita cuba lakukan Ialah dia cuba nak uh, londihkan Kononnya calon kita ini uh, Sijil dia palsu lah Itulah inilah Ini tipikal yeah. tipikal. Uh, tetapi dalam uh, pilihan raya kecil air kuning ini uh, Ustaz Muhaimin dia uh, terbukti uh, Seorang yang ada pendidikan uh, yang baik Uh, seorang yang uh, mesra di peringkat akar umbi Seorang yang selalu uh, menjadi rujukan masyarakat setempat Dan uh, bagi saya ini peluang yang sangat terbaik yep. Untuk rakyat di air kuning ini Untuk mendapat seorang pemimpin uh, yang baik Khususnya untuk mewakili suara mereka di peringkat Dewan Undangan Negeri So far Wabi puas hati tak dengan Wabi Muhammad ini? eh uh, hmm. saya nampak beliau seorang yang uh, boleh carry himself yeah. dengan masyarakat dan masyarakat juga tidak kekok dengan beliau. Ya. Yeah, uh, uh, jadi uh, bagi saya walaupun mungkin kita uh, masuk dalam keadaan uh, underdog lah yeah, betul, eh betul. Uh, tetapi uh, kita mesti meneruskan usaha itu. Baik. Uh. Okey kita berehat sebentar baby. Uh, kembali selepas kekal tenang. Jangan lupa terus subscribe, like dan juga follow uh, account YouTube ataupun semua social media Kekal Tenang. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay, kembali semula uh, di Podcast Kakak Senang, kita nak bawa uh, sedikit senario di DUN Negeri Perak ni. WB tahu tak, uh, di Perak ni ada special sikit MB sahaja ni, dia ada buat sedikit uh, presiden case lah dalam cases dia sebagai Menteri Besar. Itu kita ada 26 kursi DUN dan setiap kursi 26 pembangkang ni, ada step satu tu, ada pegawai khas MB. 26 pegawai khas MB, ada, ada gaji, ada allowance, ada peruntukan semuanya. Mm -hmm dan mungkin agak uh, sedikit signifikan lah uh, ada pun kelainan sikit lah kalau kita lihat berbanding dengan Selangor uh -huh. mungkin boleh komen sikit Yang uh, Muhammad tentang uh, senario demokrasi yang diamalkan bila ada wakil yang dipilih secara sah Adun uh -huh. tu ada uh, Dewan, Dewan Negeri tu ada uh, wakil lah, pemangkang lah uh -huh. tapi ada juga wakil SMB yang dia ada, ada exactly benda yang sama uh, bidang tugas Yang uh -huh. Mohd uh, bagi saya itu baik <laughs> baik <laughs> itu juga peluang untuk rakyat di air kuning ni yeah. ha, untuk mendapatkan lebih ramai wakil yang boleh mewakili mereka. So maksudnya air kuning Jadi, kena pilih Jadi kalau yeah. air kuning memberikan dukungan kepada calon Perikatan Nasional. Yeah. Maksudnya mereka akan ada wakil rakyat, mereka akan juga akan ada wakil daripada kerajaan negeri yang boleh bawa suara mereka langsung kepada menteri besar. <laughs> kan? Dan uh, maksudnya akan ada uh, perhelatan menteri besar yang ke-27 lah. Ya <laughs> betul. Kan? Uh, tapi Uh, dari itu itu dari satu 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 segi. Eh yeah. uh, bagaimanapun uh, kalau eh uh, berdasarkan landas demokrasi yeah. dah tentulah perkara itu tak sihat. Tak sihat. Uh, uh, sebab sepatutnya yang uh, ya yeah, dalam sistem demokrasi berparlimen kita di negara kita hari ini sepatutnya bila seseorang itu dipilih sebagai wakil rakyat dia memang betul bukan sahaja harus menjadi suara kepada rakyat dalam dewan negeri tetapi sepatutnya dia uh, boleh uh, melakukan ataupun memainkan peranan yang lebih ya. signifikan khususnya untuk membela masyarakat di kawasan mereka Betul. sebab model demokrasi kita ini tak sama uh, dengan model demokrasi yang ada ya. di negara-negara Eropah hmm. uh, demokrasi kita ini dia tidak hanya setakat terhenti uh, dengan uh, mewakili suara rakyat dalam dewan hmm. kita ini uh, sebuah negara yang tampil dengan adab dengan kesantunan kita untuk kita juga uh, menyentuni masyarakat yang ada di bawah ini Menyentuni penduduk negeri kita. Baik, Mabi, hmm. kita nak cerita sikit pasal isu. Baik. Isu ni Mabi, saya rasa sebelum uh, masa Ramadan. Sebelum Ramadan lagi. masuk hmm. so, Ramadan, masuk sekarang Syawal tak habis. habis Isu-isu rakyat ni terlalu banyak ditindas. Kita mula dengan abang uh, pacik petai, abang Aiminira, lepas Belon. abang Belon, kemudian kita ada isu di uh, percubaan percobaan tanah haram dan di sini ada ada ledang babi macam-macam isu isu rakyat menghimpit seolah-olah tidak tidak ada pembelaan maybe. hmm. kita bimbang ia menjadi um, satu orang kata rakyat mana hilang yakin dengan susi yang sepatutnya membela mereka ya? DBKL, PBT ini sepatutnya institusi kerajaan yang sepatutnya uh, balik pada rakyat lah Mereka akan defense rakyat Sebaliknya hmm. kita lihat mereka sebagai satu tools pula ya, Sebab tu uh. Uh, Yang saya lihat eh, dalam semua isu ni uh, Pakcik Petai, Abang Belong, Raub Termasuk juga isu Sinchu Dili Sinchu, ya betul eh, okay. Isu Sinchu Dili uh, Bagi saya uh, Kita uh, sebagai sebuah parti politik Mesti melakukan satu-satu perubahan untuk mengembalikan semula Uh, kewibawaan negara hmm. melalui prinsip-prinsip yang kita ikrarkan dalam rukun negara yeah. antaranya keluhuran keluhuran perlembagaan kedaulatan yeah. undang-undang dan yeah. sebagainya sebab dalam keadaan yang berlaku hari ini kita lihat uh, banyak perkara-perkara yang uh, mana berlaku di luar daripada norma yang biasa hmm. sebagaimana yang Sufi sebut tadi kan Sepatutnya penguatkuasa, polis ini sebagainya Menjadi badan yang uh, melindungi rakyat eh? uh, Tetapi perkara-perkara ini mulai terhakis ya. Bila ada beberapa kelompok dalam masyarakat kita Yang hari ini bagi saya dilihat Cuba undermine kedaulatan negara Dan keyubawaan negara kita ya. eh? Itu yang uh, akhirnya Uh, misalnya dalam uh, apa yang berlaku dalam isu Sin Chu Delhi eh yeah. uh, uh, bila memaparkan bendera Malaysia tanpa uh, logo uh, bulan, bulan. bulan. Yeah. Uh, bagi saya uh, ianya sama sekali perkara yang tak boleh diterima akal yeah. uh, uh, sebab tu semalam saya keluarkan satu kenyataan yang keras hmm. bahawa sekalipun Sin Chu Delhi telah melakukan permohonan maaf ianya tidak boleh di perkara yang satu kesalahan yang tidak sama sekali boleh dimaafkan. Ya. Itu bukan lagi kecuaian Itu adalah kesalahan. kesalahan. Dan betul uh, polis mengambil keterangan uh, sebagainya uh, yang bodoh menteri ialah kan. Menteri pula panggil bagi taklimat. Kan? Uh, ya. Tapi apa yang saya tegaskan semalam, kalaupun kita menganggap apa yang kesalahan yang dilakukan oleh Sinchu itu Uh, adalah kesalahan yang boleh menggugat kestabilan negara, kesejahteraan dan keharmonian rakyat dan sebagainya. Uh, ini juga reflect kepada tindakan yang apa yang akan dilakukan oleh kerajaan. Hmm. Kalau kerajaan misalnya polis tidak hmm. melakukan ataupun mengambil tindakan yang tegas kepada sindudeli eh maksudnya tindakan itu juga adalah tindakan yang akan menggugat kestabilan rakyat. Faham? Maksudnya kalau tidak ada tindakan yang diambil, tak ada orang yang akan ambil pengajaran daripada apa yang berlaku ini. Isu maksudnya isu yeah. ataupun perkara-perkara yang cuba dilakukan ini yang cuba ada segelintir pihak yang cuba undermine sistem kenegaraan kita, kewibawaan negara kita ini yeah. eh termasuk dalam prinsip-prinsip yeah. yang kita tegaskan itu dalam rukun negara ke apa, ke, termasuk dalam pelbagai akan lebih ramai lagi orang cuba to undermine kewibawaan dan juga kedaulatan uh, negara dan juga undang-undang. Satu sudut lebih uh, yang yang saya cuba uh, give point lah tentang hmm. rakyat apa rakyat yang marah ni lebih is a double standard. Double standard dari sudut penguasaan. Contoh sentuh di Wally uh, di soal sesat 3 jam. 3 jam saja. Kalau kita ni kalau uh, TikTokers ke siapa-siapa yang ada paling kobal lembat 24 jam. Hmm. Itu paling minimum lah. Itu cepat. eh. Ada orang uh, dia minta maaf Mohon maaf diterima. Ada orang ah. mohon maaf tapi tetap digantung Bagaimana kan, kan? <laughs> Ini itu isu dia ni, kita inkonsistensi dalam kuasaan, duduk kalau eh apa benda ni? Apa sebab tadi timbul pula? Adakah kerana dia Cina? Adakah kerana dia ni a uh, mesra kerajaan? Boleh? No, bagi sebab tu. Ah. Saya tak nak mengambil garis itu. ya betul. Garis yang saya nak ambil sebagai seorang warga negara yeah. kita mesti mempunyai semangat kebangsaan dan juga kita mesti mempunyai semangat patriotik terhadap negara kita. Kecintaan kita kepada negara itu mesti berlandaskan kecintaan kita kepada negara Malaysia yang gagah dan kita mesti mempertahankan itu. Jadi nak pertahankan itu mestilah pertama mempertahankan prinsip-prinsip yang kita ikrarkan dalam rukun negara. Eh ini bila undang-undang pun ada double standard. Eh bila uh, setiap apa yang kita laksanakan itu tidak dilakukan dengan baik. Kalau mahkamah dah perintah begitu pun dilanggar juga. Betul? Jadi bagi saya ini satu perkara yang sama sekali uh, mengkhianati prinsip-prinsip tersebut dan ianya satu perkara ataupun satu kelakuan yang boleh dianggap tidak patriotic, tidak ya. cintakan negara. Bobby sikit-sikit tentang show rock Tiba-tiba datang pula idea nak Bukan nak masuk Nak bagi tahu hmm. Bobby <laughs> Yang itu bila Tita Jangan asut saya ah, Bukan asuk asuk yang depan Tak isu dia Bobby Tita tuanku dah kata Dah ambil tindakan hmm. Keras Jangan uh, apa Jadi mata telinga rakyat lagi Better uh, Sultan Pahang tu kan hmm. Dan juga mahkamah tinggi pun dah bagi tahu Haram Percuma haram Tapi Anthony Lock Selambanya dia kata Ini ya, Kita akan nanti undang-undang uh, Peguam bela. tidak ada tindakan tindak ada seruan yang tegas tindakan hmm. kepada MP Rauk dan juga pencopot-pencopot haram ni yeah. dan seolah mereka ni ada peruntukan undang-undang untuk mereka untuk membela tindakan mereka yang mencuba undang-undang. Ini orang marah kami. Ya yeah, betul sebab itu yeah. bagi saya kita tidak boleh undermine. Ya. Yeah. Mereka kita tidak boleh ada toleransi terhadap segelintir kelompok yang cuba untuk undermine. Ya. Yeah kewibawaan dan juga kedaulatan negara kita. Yeah. Dan sewaktu saya tegaskan tadi, kalau kita hari ini menganggap Sinchu misalnya menggugat kestabilan dan kesejahteraan rakyat, eh, kalau kerajaan tidak mengambil tindakan, is, yeah. ianya tak akan memberi pengajaran kepada orang lain. Yeah. Maka tindakan itu juga cuba menggugat kestabilan negara sebab takkan ada orang yang belajar daripada. Yeah. Dan akan ada lagi kelompok-kelompok lain yang cuba lagi untuk uh, undermine negara kita ini supaya akhirnya mereka dapat lakukan satu-satu perubahan yang boleh mengubah struktur kenegaraan kita hari ini yang mungkin uh, akan uh, menghakis kepentingan-kepentingan rakyat yang ada pada hari ini. bapak kita tarik balik ke air kuning boleh? Boleh. Okay Bapak-Ibu, uh, pesanan bapak kepada kepada pengundi luar lah, mengenai pengundi luar ataupun mereka yang ragu-ragu Perlu ke, penting sangat ke aku nak kena balik Walaupun hmm. KL sini 2 jam je kan Tapi seruan kepada mereka-mereka Baik, saya nak uh, menyeru dan juga uh, mengajak semua anak-anak uh, muda yeah. Khususnya pengundi-pengundi muda di Air Kuding ini Walau di mana anda berada yeah. uh, uh, Pastikan pada tarikh 26 hari bulan, April ini Ya yeah. Uh, kita mesti pulang ke kampung halaman kita untuk menyatakan suara dan pendirian kita. Saya yakin bukan sahaja di Air Kuning, di mana-mana rakyat ataupun rakan-rakan berada, semuanya mengalami kesan daripada polisi dan juga kebijakan kerajaan pada hari ini. Eh? Saya yakin tak ada rakan-rakan yang duduk di rumah-rumah kawan-kawan yang mengundi Dai Kuning ini sama ada rumah dia di Ipoh atau rumah dia di Kuala Lumpur, rumah di Wangsa Maju, rumah di Sepang yang tak ada kenaikan bil elektrik 500 Ha betul. Yang tak ada kenaikan uh, kos sara hidup mereka. Tak ada, semuanya terkesan. Dan dalam keadaan inflasi ini, kita tidak boleh sewenang-wenangnya untuk membiarkan kerajaan pada hari ini melakukan apa yang mereka suka. Hmm. Kita mesti bersama-sama. Bersolidariti bersama dengan semua rakyat yang terkesan menjadi suara untuk memberi tekanan ataupun menjadi pressure group supaya ada perubahan yang dilakukan oleh kerajaan pada hari ini. Ingat macam mana yang kita bincangkan tadi? Ya. Jangan sampai selepas sahaja pilihan Raya air kuning ini, kerajaan dengan bangganya ya. mengumumkan kenaikan harga petrol yang akhirnya akan menambah lagi beban kita rakyat Malaysia, bukan sahaja pengundi air kuning, tetapi Semua. menjadi beban keseluruhan ya. rakyat Malaysia dan saya juga nak menyeru, bukan sahaja uh, kepada pengundi-pengundi air kuning tetapi kepada seluruh rakyat Malaysia untuk kita pastikan rakan-rakan kita yang hmm. lain juga kita mesti beri juga dorongan pada kawan-kawan kita, untuk pulang, mengundi ya. dan menyuarakan hak mereka sebagai seorang warga negara melakukan pilihan yang tepat untuk memberikan mesej yang jelas bukan sahaja kepada rakyat tetapi kepada kerajaan bahawa rakyat pada hari ini mendambakan satu-satu perubahan yang boleh memberikan yeah. uh, impak yang lebih besar kepada kehidupan kita pada masa yang akan datang. Terima kasih YB, terima kasih kawan-kawan semua yang mengikuti. Uh, podcast kita kekal tenang walaupun walaupun apa saja yang berlaku kita hmm. masih kekal tenang. Ha, Dan tak, tak boleh Kadang, keadaan hari ini tak boleh tenang. Tak boleh lah. kita kena sikit dah. kita bertindak sikit. 40 Pak, tahun ada kekal, kekal Kandang betul. babi kalau kekal tenang habis. Habis betul. Saya memang betul kalau kawan semua tahu 98% kawasan Melayu kandang babi kandang babi terus berluasa di seluruh air kuning dia lebih kurang 34 hmm. kandang babi sampai kuning air dia ha, sampai <laughs> lebih, lebih kuning dah senang so, cerita hijau kot barangkali dan itu yang berlaku, kawan-kawan semua di di, di di air kuning ini suatu uh, bencana malapetaka petaka. Kalau kita terus biarkan ia berlalu dan juga membiarkan saja kemenangan kepada uh, mengukakan satu skor kemenangan kepada Barisan nasional. Jadi pilihan di tangan kita, kawan-kawan seru ada beradik, uh, sahabat handai, jiran tetangga, ada uh, mak ayah ataupun macam-macam, macam-macam uh, kita untuk hadir. Di sekolah ataupun pusat mundi 26 April ini Kakak tenang, Kita jumpa selepas ni insyaAllah